komen semua, tak apalah. Tak ada rezeki. Anggap itu tak ada rezeki. 1-0 kiri. Kak GP meriah kat sini seorang je, kenapa eh? Tanya je. Biasalah tu. Dia orang ada masuk lambat. Kadang dia masuk lambat, kadang dia orang pergi dekat apa ni? Dekat live orang lain dulu, standard dulu. Kita tak boleh nak masuk, macam mana? Dia orang kat sini kan tak tahu dia orang. Standard dia tu. Apa-apa kita spin dulu. Kita spin dulu iconic moment. Kita spin iconic moment tu, geng. Dekat WhatsApp meriah eh. Standard tu. Kau tengok atik tu dah. Atik je atik. Ha, atik dah hilang lah. Atik pun hilang macam tu. Lawang pun tak. Masuk komen-komen pula. Standard tu. Kita tak boleh nak masuk Vivo. Vivo ada pilihan sendiri je. Vivo ni ada pilihan sendiri, geng. Kita tak boleh nak paksa. Jangan grup WhatsApp pun dah okey tu. Tapi itulah. Tak boleh kata apa. Kalau WhatsApp meriah sini tak meriah standard tu. Kita cuba spin iconic moment Real Madrid, geng. Real Madrid. Jom, let's go. Cuba dapatkan iconic moment Real Madrid. Let's go. 1 2. Kita gunakan spin kita sendiri ya. 3. Kita gunakan tenis spin kita sendiri. Kasihlah 1. Kasihlah 2. Kasihlah 3. Persema 1. Guti 1. 2. 3. Guti. Manager call tak apa tak apa. 1. Sambung balik back 3 kali. 1. Ada buat kedua juta macam-macam sahabat. 2. 3 back 1 kali. Kasihlah 3. 1. 2. 3. Back 1 kali, geng. Back Persema 1 kali. Guti 3 kali. 1. 2. 3. Kejap aku nak buat spin dulu. 1. Aku baca komen. 1. 2. 3. Keluar balik. Sorry jangan voice. Yo boys, tak payah romantik sangat pukul kan. Jom geng, kita cuba. Kita cuba dapatkan iconic moment. Iconic moment Real Madrid bosku. Let's go. Dapat alhamdulillah, tak dapat tak apa. Kita cuba lagi. Tak mengharap. Kalau dapat alhamdulillah, tak dapat. Ah, tengok. Tu dia geng. Rezeki memihak kepada Suan. Kemah kami kemah bos. Dapat kasihlah kira rezeki bos, rezeki rezeki. Tu dia kita gunakan teknik spin Zuan, spin Zuan kemah kemik kemut. Tu dia 100, hanya menggunakan 100 ni kita dapat akhirnya kasihlah legend Spanyol geng, kemah kemik kemut bosku. Tengok dulu. Really. Tengok dulu. Mantap. Iya mantap. Rezeki tu. Rezeki. Dapat 95 jam.
99. Wih, mantap pula kan lah. Alhamdulillah. Akhirnya kita berjaya mendapatkan Kasilas. Piwi terbaik Kasilas. Hadir welcome. Player terbaru tim Cak Ayam. Kemah keming kemung. Baca komen dulu. Sorry Zuan, takpe. Biar bos. Apapun, thank you lah.